Baik, assalamualaikum dan selamat petang pada semua cikgu-cikgu Assalamualaikum. yang ada pada hari petang ni. Okay, ada ramai 74 orang, ramai ya. Alhamdulillah, semua dah ada pada di alam maya ni. Okay, pagi tadi kita dah buat taklimat kepada pelajar-pelajar. Okay, hari ini taklimat kepada cikgu-cikgu, itu mentor kepada pelajar-pelajar internship ni. Jadi kalau ada apa sebarang pertanyaan bolehlah tanya saya di akhir ataupun boleh mencelah pun boleh ya. Okay, assalamualaikum dan petang. Nama saya Nur Rizman bin Idris, Ketua Unit Praktikum IPD Kampus Ipoh. Okey, hari ini akan membentangkan taklimat intensif SMP ambilan Jun 2018 pada para guru. Yang mana intensif ini akan berlangsung pada 18 April hingga 20 Mei 2022. Sebelum itu saya ingin memohon maaf bagi pihak IPD kerana dalam surat ada yang kekeliruan 2021. Ada yang April 2021. Jadi kami pun juga nak kabut juga kerana terlalu banyak ya, 3 semester ni nak keluar. Pelajar potensi BBS praktikum keliru lah, sekarang saya mohon maaf. Okey, pada yang baru tak tahu apakah ada internship. Okey, internship ni dalam kalau di universiti ataupun di pusat-pusat latihan lain dipanggil latihan industri, LI, latihan industri. Tapi kita ni pusat latihan guru, kita mengeluarkan guru, so kita menggunakan internship, iaitu program latihan di lapangan, fieldwork, yang bertujuan untuk mengaitkan pengetahuan, kemahiran dan pengalaman sedia ada dengan amalan sebenar tugas guru permulaan. Okay, pelajar dikehendaki merancang, melaksana dan menilai projek atau aktiviti yang berkaitan dengan pengajaran dan pembelajaran di dalam dan di luar bilik darjah atau aktiviti rutin yang telah menjadi amalan dan budaya sekolah. So, internship ni adalah program latihan lapangan. Okay, field work. Okay, pada peringkat ni, pelajar perlu menunjukkan sifat kepimpinan dan pengurusan pelbagai aktiviti sekolah dalam pengurusan pelbagai aktiviti sekolah dengan bimbingan mentor. Tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu sekalian adalah mentor mereka. Mentor bermaksud kenalah bimbing. Kena bimbing pelajar kita untuk menimbulkan sifat kepimpinan dan kepengurusan mereka. Okay. Internship juga memberi peluang kepada pelajar untuk meningkatkan keyakinan diri, jati diri, ketahanan diri, membentuk sifat kepimpinan dan memupuk nilai profesional keguruan ke arah melahirkan guru permulaan yang berkesan. Guru permulaan ialah guru barulah. Okay, melalui program internship ni, pelajar akan dapat merancang dan melaksanakan aktiviti kurikulum dan co-kurikulum, menyediakan kertas cadangan atau kertas kerja projek atau aktiviti yang dipersetujui oleh pihak sekolah. Sebarang tajuk kertas cadangan atau kertas projek atau aktiviti yang mereka rancang haruslah dipersetujui oleh pihak sekolah. Mereka berbincang dengan pihak sekolah, dengan mentor dulu, dan mentor dah setuju, bawa ke guru besar setuju, barulah boleh dilaksanakan. Kalau pihak sekolah tidak bersetuju dengan tajuk yang dicadangkan oleh pelajar, maka pihak sekolah boleh menolak tajuk tersebut. Dan pelajar kenalah cari tajuk yang lain. Okay. Menunjukkan komitmen yang tinggi ke arah kecemerlangan, accountability dan integriti dalam melaksanakan tugas. Menampilkan ciri-ciri kepimpinan bersesuaian dengan tanggungjawab yang diberikan. Membina hubungan dan kerjasama dengan rakan sejawat untuk meningkatkan kejelitan pasukan dan berkomunikasi secara berkesan dengan komuniti sekolah dalam berbagai situasi. Okay. Kalau boleh, saya tak naklah pelajar-pelajar kita ni mengasingkan diri mereka. Okay. Seperti mana praktikum dan BBS,
kita perlukan kejelikitan. Kita ajar mereka untuk bercampur dan bergaul dengan sesama guru. Supaya mereka di samping dapat bimbingan secara rasmi, dapat juga bimbingan secara tidak rasmi. Masa bersembang, masa makan, okey, boleh juga mendapat penjelasan nasihat yang berguna. Okay, melalui program internship, pelajar akan dapat menguruskan masa, emosi dan tekanan secara berkesan sesuai dengan khasiat seorang guru. Okay, menunjukkan usaha menangani pelbagai cabaran untuk memenuhi kehendak program pendidikan semasa, membuat refleksi dan menilai amalan P&P, projek atau aktiviti di dalam dan di luar bilik belajar serta menjana idea baru untuk penambahbaikan yang berterusan, menunjukkan inisiatif ke arah meningkatkan nilai profesionalisme keguruan secara berterusan. Ini yang objektif. Baik, tempoh intensif tak lama, 4 minggu sahaja, iaitu sebulan. Tarikhnya 18 April 2022 hingga 20 Mei 2022. Itu bermula daripada bulan Ramadan hinggalah bulan Syawal. Okay, minimum waktu mengajar. Mereka dibenarkan mengajar di dalam bilik belajar kerana mereka di peringkat latihan ataupun fieldwork dengan peringkat akhir. Masa untuk mereka mengajar minima ialah 2 waktu seminggu, maksima ialah 4 waktu seminggu. Dan mereka wajib mengajar pada pelajaran bidang teras sahaja, bidang major mereka sahaja. Dan kenapa mereka ni diberi waktu sikit saja? Kerana mereka ada tugasan lain, ya, ada assignment ataupun tugasan, aktiviti ataupun program yang pasti dilakukan, ada portfolio lagi, ada pelbagai-pelbagai perkara yang mereka kena lakukan. Jadi kalau waktu tu lebih daripada 4 seminggu, dalam seminggu dia agak menyusahkan lah, ya, untuk mereka untuk mengejar waktu tu. Okay. Untuk projek internship, mereka dikendaki melaksanakan satu projek atau satu aktiviti secara individu dengan berpandukan pelbagai sumber dan teknologi yang berkaitan dengan kurikulum atau co-kurikulum di dalam dan di luar bilik belajar. Dan ianya tidak dibatasi oleh bidang teras atau elektif teras pelajar. Projek mereka boleh merentas projek bidang elektif ataupun teras. Contohnya mereka major Bahasa Melayu, elektif mereka ialah muzik. Mereka boleh buat projek muzik. Ada masalah. Projek tersebut mestilah mencakupi elemen-elemen inovasi. Okay. So, pastikan mentor-mentor menilai, apa, bukan menilai, kita menyemak. Mesti ada elemen-elemen inovasi di dalam tugasan mereka atau projek mereka yang menampilkan ciri-ciri kepimpinan. Dan mesti ada nilai-nilai komersial. Maksudnya boleh dijual ataupun boleh dikomersialkan. Menjadikan kertas kerja yang menjelaskan objektif, strategi, pelan tindakan serta inovasi dan lain-lain yang berkaitan. Membuat penilaian, pelaksanaan dan keberkesanan projek inovasi yang telah dilaksanakan. Baik. Kebanyakan pelajar saya dah nasihatkan mereka gunakanlah tajuk internship ni untuk kajian tindakan mereka. Di akhir semester mereka akan mendirikan kajian tindakan secara bertulis dan tajuk inilah yang mereka akan gunakan sebaik-baiknya lah. So mereka ada peluang untuk menguji dan juga menilai tajuk kajian tindakan mereka. Okey. Mereka juga perlu sediakan laporan bertulis dengan 2,000 patah perkataan. Ini tak termasuk abstrak, lampiran atau keterangan atau grafik, rajah, peta, jadual dan sebagainya. Ianya adalah laporan bertulis 2,000 patah perkataan mengenai projek yang dijalankan berdasarkan panduan yang disediakan. Itu dokumen internship 2022.
Dan mereka juga perlu sediakan video montaj proses pelaksanaan projek inovasi berdurasi antara 10 hingga 20 minit. Dan hendaklah diserahkan pada pensyarah penilai sebaik sahaja tamat tempoh internship untuk menilai. So, inilah saya katakan mereka perlu ada banyak masa untuk menyediakan laporan bertulis dan video montaj. Selain itu, mereka juga perlu sediakan portfolio, portfolio internship yang lengkap dan dihantar kepada pesara penilai sebaik sahaja tamat tempoh internship untuk dinilai. Portfolio tersebut ada markah. Okey, projek inovasi hendaklah asli, tidak memplagiat inovasi terdahulu. Walau bagaimanapun, penambahbaikan terhadap projek inovasi sedia ada adalah dibenarkan. Contoh projek atau aktiviti seperti program outreach kaedah pembaca, kaedah baca cepat dalam pengajaran jawi. Okay, mungkin diorang buat inovasi kaedah baca cepat dalam bahasa Inggeris. Apa pun boleh. Dah perbagaikan lagi tajuk itu. Camp rekreasi matematik minda 30. Mungkin mereka boleh buat camp rekreasi pengajian agama. Bengkel teknik parodi dalam set induksi. Bengkel pengurusan projek secara automasi. Khusus PLC interaktif. Okey. Banyak lagi cara contoh-contoh yang ada. Yang tak dibenarkan, tiru ataupun pelagiat dia. Modify ataupun memvariasasikan masih sama. Ya, agenda kali tulis apa tadi? Okey. Perkenaan waktu ganti masih sama praktikum, 2 waktu seminggu saja. Ya. Yeah. Okay, terima kasih Haji Nagai, pegawai pengurusan praktikum RPG Po. Okey, untuk kehadiran internship, kehadiran perlu 100%. Ya. Yeah. Perkara-perkara yang bolehkan pelajar tak hadir, internship hanya dengan kebenaran pengarah RPG. Bukan unit praktikum. Ya, pengarah RPG saja akan menangkan. Itu pun tak lebih 10% daripada jumlah hari internship. Okey. Okey, kalau hari internship yang hanya adalah sebulan, 24 minggu, 30 hari, tu yang boleh tak ada bukan 3 hari je. Pada sakit atau cedera dan disahkan oleh pegawai perubatan. Mesti pegawai, mesti ada NC lah ya. Jadi saksi atau terlibat dalam perbicaraan kes mahkamah, keluarga terdekat meninggal disertakan dengan siji kematian. Okey, perkara-perkara yang bolehkan pelajar tidak hadir internship hanya dengan kebenaran. Okay. Ini sambungan. Peristiwa di luar jangkaan atau hal-hal kecemasan. Sebab-sebab lain yang diberikan kebenaran oleh pengarah IPG, tadi yang kurang daripada 1% tanpa sebab atau tanpa kebenaran, kes ini akan dirujuk kepada jadang kuasa tata tertib RPG untuk diambil tindakan. Jadi untuk para mentor, guru-guru, cikgu-cikgu, ada pihak tabir sekolah, pastikan jika ada kebenaran, kami ada kebenaran untuk tak hadir internship. Pastikan kebenaran itu ditandatangani oleh pengarah IPG. Tanda tangan orang lain tak laku. Tanda tangan saya pun tak laku. Ya? Tanda tangan pengarah saja yang boleh. Okey, ini adalah kehadiran internship, kenakan bagi kes kehadiran internship tanpa sebab atau tanpa kebenaran dan kurang daripada 100%. Kehadiran 90% ke atas, okey, jawatan kuasa akademik IBG akan menentukan semua ada pelajar perlu menetapkan kehadiran internship atau tidak. 70% hingga 89.9% pelajar wajib melengkapkan kehadiran, kurang daripada 70% kena ulang keseluruhan internship. Maksudnya mereka akan, orang dah habis, mereka tak habis lagi. Sambung semester lagi. Okey, penilaian internship dibuat oleh mentor. Ini paling penting, cikgu-cikgu. Markah yang paling tinggi dipegang oleh para mentor, iaitu cikgu-cikgu. 60%. Pesara penilai hanya 40%. Nah, itu kalau markahnya amatlah tinggi.
Penilaian dibuat secara berterusan selama 4 minggu, melibatkan aspek-aspek perancangan, projek, aktiviti, pelaksanaan projek, aktiviti atau aktiviti, penulisan laporan, projek atau aktiviti, catatan refleksi dan pembinaan portfolio. Inilah benda-benda atau perkara-perkara yang patut dilihat oleh mentor untuk memberikan markah. Okay. Pesyarah penilaian dan mentor perlu melengkapkan borang PR3 bagi tujuan penilaian internship pelajar. Borang PR3 ni akan diberi oleh pelajar kepada cikgu-cikgu. Mereka akan serahkan borang PR3. Yeah. Baik, inilah dia wajarannya. Untuk perancangan projek atau aktiviti, wajarannya yang 15% ada dalam borang PR3 tu. Pelaksanaannya ialah 40%, penulisan 15%, catatan refleksi 20% dan pembinaan portfolio 10%. Okey, semuanya ialah 100%. Ini penentuan gagal. Kalau boleh, janganlah ada kes gagal. Ya. Kerana kes gagal, kesian pelajar dan juga kelihatan masalah kepada pihak IBG untuk membuat laporan. Ya. Okay. Bagaimanapun, jika ada juga kes gagal, silalah hubungi kami dahulu untuk kita berbincang dengan pelajar tersebut. Okay. Penentuan gagal internship berdasarkan pada syarat berikut. Pelajar tak memenuhi syarat-syarat ia seperti yang disenaraikan dalam kategori lulus. Okey. Pelajar menunjukkan sikap negatif. Tak mematuhi teguran dan bimbingan. Kita dah bimbing dia, tegur dia, dia buat tak tahu juga. Dan akhir sekali kita beri amaran bertulis. Okey. Amaran kita ada borang. Ha, laporan laporan apa internship. Okey, contohnya ialah tak menjalankan RPH. Tak buat perancangan, tak melaksanakan atau menilai projek, tak menulis jurnal refleksi. So, mereka boleh diberi amaran. Kita amaran lisan dahulu, barulah amaran bertulis. Penentuan gagal internship berdasarkan pada syarat-syarat berikut. Okay, melanggar mana-mana peraturan di bawah Akta 174 dan disabitkan kesalahan. Ya, Akta 174 ni atau yang serius lah di peringkat IBD. Okey, pelajar yang gagal perlu disahkan. Okey, pelajar yang gagal tetap diberi peluang mengulang sekali saja. Okey. Okey, apa yang mentor perlu buat? Apa yang tuan-tuan, puan-puan dan cikgu-cikgu perlu buat? Yang pertama, beri kerjasama dan membantu pelajar melaksanakan tugasan projek atau aktiviti yang dijalankan. Dia dengar dulu apa tajuk mereka, sepatutnya mereka dah ada tajuk lah. Jumpa dengan cikgu, bolehkah saya buat tajuk ni? Kalau cikgu rasa sesuai, teruskan. Patut, kalau tak sesuai, bolehlah kita, mereka berbincang semula dengan pihak sekolah. Membimbing pelajar ke arah perkembangan sasiah. Okay. Pendidik yang cemerlang. Memaklumkan kepada pengurusan sekolah mengenai perkembangan dan kemajuan pelajar dari semasa ke semasa. Guru besar ataupun pihak tadbir sekolah patut tahu apakah perkembangan pelajar tersebut dari semasa ke semasa. Okay. Menilai projek atau aktiviti pelajar pada sepanjang tempoh internship menggunakan borang PR3. Memaklumkan kes-kes disiplin dan ketidakhadiran pelajar pada unit praktikum. Jikalau ada pelajar yang tidak hadir, telefonlah saya atau Haji Nakahi, pegawai praktikum ataupun penolong saya, ustazah yang untuk memberitahu tentang tak hadir pelajar. Sebab kes tak hadir ni agak amat berat. Ya. Tempoh dah sebulan, kalau tak hadir sehari pun dah mengganggu internship. Baik, urusan borang PR3 mentor mulai tahun 2022, pelajar tak dibenarkan lagi menghantar borang PR3 bagi pihak mentor. Sebenarnya cikgu-cikgu tak boleh kirim kat pelajar. Okey,
Cikgu-cikgu hendaklah masukkan barang tersebut dalam sampul surat, ditutup dan dimaterikan, disil dengan menggunakan lilin merah ataupun cop rasmi, cop bulat pada penutup sampul surat. Kenapa? Kerana tahun-tahun sebelum ni ada cubaan yang membuka sampul surat yang dikirim. Bila kami dapat, ada yang masih basah lagi gamnya. Dan mereka nak mengintai apakah markah yang diberi oleh pihak sekolah. Ha, ini contoh materi yang digunakan. Seal. Okey. Boleh serah tangan ke unit praktikum ataupun pos ke alamat berikut. Ya, di situ pendidikan guru kampus Ipoh 31150 Hulu Kintar Perak Darul Rizwan. Yang paling penting untuk perhatian pegawai pengurusan praktikum. Ya, jangan kirim pada pelajar serah tangan ataupun pos barang PR. Okey, tarikh akhir penghantaran barang PR ialah pada 3 hari bulan Jun. Ya, 3 Jun 2022. Sebelum membuat penghantaran, pastikan mentor membuat salinan barang peringkat 3 tersebut untuk simpanan dan juga lampiran. Mana tahu kod-kod hilang semasa penghantaran ataupun hilang semasa ialah pos, cikgu-cikgu ada salinan. Okey. Segala dokumen penting seperti borang kehadiran, taklimat, surat penempatan internship, surat pengenalan diri pelajar, surat jemputan taklimat, memo nantikan dan dokumen-dokumen lain, pautan akan diberikan pada ruangan description YouTube dalam rakaman taklimat ini. Nombor taklimat ini dirakam dan kami akan bagi dia punya pautan dan tuan-tuan dan puan-puan boleh ulang baliklah apa yang ketiga serta juga dengan borang-borang yang lain. Sebarang pertanyaan boleh hubungi saya Darizman bin Idris, Ketua Unit Praktikum di nombor 0 yang ada ni lah 011-166-375 dan Ustazah Yang Maria binti Abdul Kahar melalui Ketua Unit dan Tuan Haji Muhammad Nakahi binti Muhammad Nangin, Pegawai Pengurusan Praktikum. Dan simpanlah nombor kami. Okey, itu sahaja daripada taklimat daripada saya. Sekarang kita bolehlah bersoal jawab. Okey, ada apa soalan kita boleh bertanya terus. Okey, Cik Man. Pautan untuk kehadiran saya dah masuk dalam chatbot. Cikgu boleh isilah cikgu. Walaupun cikgu ikut rakaman ke live ke, isi je cikgu. Nanti kami akan daftarkan bawa SPL KPM. Walaupun hari ni kita sekejap, tapi tetap saya akan daftarkan seperti mana biasanya. Kalau hari ni kita kira setengah hari lah cikgu. Sebab kita dalam surat, kita kira daripada 2.5 sampai 5.5. Okey, kita tengok dalam chatbox ni. Bolehkah pelajar ambil waktu ganti? Okey. Waktu ganti maksudnya waktu relief. Sebolehnya, kalau ikut kamu memanglah boleh tapi janganlah terlalu banyak. Ya. Yeah. Sampai-sampai tak ada masa mereka untuk membuat projek mereka. Boleh waktu ganti, jangan terlalu banyak. Okey. Ya, jangan gaya betul ke tu? Ya, kita masih kira sama seperti praktikum, maksudnya dua waktu seminggu saja. Tapi kalau cikgu nak bagi relief, janganlah bagi relief tetap ya cikgu-cikgu, saya faham. Kadang-kadang apa bilangan cikgu-cikgu di sekolah, ada yang kuarantin, ada yang kena COVID, kita faham. Tapi kita boleh adjust lah cikgu-cikgu, kita adjust. Okey cikgu ya. Okey, satu lagi, Cynthia Doss. Waktu mengajar pelajar, guru pembimbing tak perlu observe kan? Okey, guru pembimbing tak perlu observe waktu mengajar mereka. Internship ini lebih kepada projek. Ini bukan praktikum, ini adalah internship. Observe lebih kepada projek. Mengajar tu kita dah
perkatakan dah boleh dah anggap mereka dah boleh mengajar lah. Tapi jika lah berlaku kesalah ajaran mereka, guru pembimbing bolehlah menegur. Okey, berapa kekerapan menilai seminggu sekali itu terpulang. Terpulang kepada guru pembimbing. Tetapi seleknya ikut progres. Ikut progres projek mereka. Okey, ada apa soalan nak tanya saya lagi? Ada apa kata saya terjawab? Haji Nakahi bertolong saya. Sebab saya ni, saya mengaku saya baru di unit praktikum ni. Banyak kelemahan lagi. Jadi, kalau dapat tanya, boleh tanya. Encik Norizman. Ya, yes, good afternoon. Yes. How many times do we need to nak nilai mereka? Berapa kali? Okay. Kalau ikut barang PRT kita tu, dia tak tulis berapa kali. Cuma bergantung kepada cikgu. Kalau nak, the best thing is ikut progress. Right. Ikut progress mereka. So that means when okay, say they are given two periods, dua waktu untuk mengajar. Two to four. Yeah? Two to four. Dua hingga empat. Right. Two to four, alright. So do I like need to do does the mentor need to like go and observe them in the class or something? No. Class is just, it's not the what the major observation. It's not the major observation. No. Yeah, now the major observation is their project. The project. Okay, that's all right. I wanted to know. Yeah. All right. Okay, understood. Okay. Thank you. You're welcome. Yang lain? Okay. Ya, Cikgu Masura, Tuan Haji, apa ni, Dr. Haji Muhammad Taufik dah ke Jabatan Pengajar Melayu. Dia dah naik pangkat. Dah masuk grade DG52. Ya, betul. Jadi nombor dua tu dah tak ada pegang jawatan-jawatan saya ni. Jadi masihlah tinggal saya dan dengan Cik Norizman lah, serta disertai oleh Puan Yang Maria. Okey, Marina, Cikgu Marina, maksudnya kita bimbing fokus pada projek mereka. Yes. Pada projek mereka yang paling penting, kerana projek itu mungkin mereka gunakan untuk kadar tindakan. Dan kalau kajian tindakan mereka baik, suruh mereka serahkan pada sekolah. Sekolah boleh buat kajian tindakan tersebut. Pasal difahamkan, BPD pun menekankan kajian tindakan. So, inilah peluang sekolah untuk mendapat kajian tindakan yang dihasilkan oleh bersama, bukan boleh, dihasilkan bersama dengan pelajar. Assalamualaikum Tuan, saya ada soalan. Ya. Yeah. Jika projek pelajar melibatkan mereka perlu masuk dan buat di dalam kelas, jadi kalau pelajar request waktu yang lebih daripada 4 waktu seminggu, macam mana? Cuba bawa, galakkan mereka buat di luar waktu PDP atau waktu lain yang bukan, yang tak mengganggu lah. Baik, senang cerita macam inilah. Bergantung pada guru-guru lain. Kalau guru lain mengizinkan, sebab zaman dulu ialah ada UBSR kan, kalau mengizinkan untuk menggunakan waktu mereka, boleh. Okay, ini adalah borang PR3, Haji Nakahi. Okey Cik Man, begini ya, cerita pasal borang PR3 kepada cikgu semua. Borang ni macam Cik Norizman beritahu tadi, pelajar akan berikan kepada cikgu dalam sampul. Kami dah siap, akan siaplah sini maklumat-maklumat sini. Jadi cikgu tak perlu buat apa-apa. Maksudnya cikgu tak perlu nak isi nama ke apa. Kami dah siapkan untuk cikgu. Okey, kita di sini ada ada 5 bahagian A, B, C, D, E. Okey, bahagian pertama ni tentang perancangan projek. Okey, perancangan projek ni cikgu kena nilai berdasarkan yang paling utama keseluruhan projek itu, perancangannya melalui kertas kerja. Bagaimana pelajar kita menyediakan kertas kerja, mungkin mereka nak minta sumbangan sikit daripada PIBG, minta sumbangan sikit daripada panitia. Jadi cikgu guide, berikan sedikit orang kata pandu arah pada student kami ni, macam mana dia orang nak buat. Okay. Jadi di situ cikgu-cikgu boleh tengoklah perancangan dia cukup tak tempoh masa
macam cik macam kat tadi, projek yang mereka nak buat ni cukup atau tidak dalam tempoh masa 4 minggu tu. Kemudian kita ada pelaksanaan projek bahagian B, yang perancangan tadi markah dia 15 ni cikgu, 15 per 100. Okey, yang pelaksanaan projek ni 40%, yang ni cikgu kena tengok macam mana mereka buat, macam mana mereka laksanakan dan implement. Maksudnya kat sini cikgu, dia ada dua bahagian. Yang pertama, macam mana diorang membina ataupun buat persiapan untuk projek. Kalau kata benda tu melibatkan bahan inovasi PDP, jadi cikgu boleh pantau macam mana diorang buat bahan ABM tu. Kalau kata projek mereka lebih kepada aktiviti ataupun seminar ataupun ni, cikgu-cikgu boleh... Cikgu-cikgu boleh apa, cikgu-cikgu boleh buat apa, pemantauan terhadap apa yang mereka lakukan untuk persiapan aktiviti yang mereka nak buat. Ya, mungkin mereka macam tadi nak buat apa, camp baca pintar Jawi contohnya. Jadi cikgu boleh pantau persiapan siapakah jemputannya, berapa ramai pesertanya, siapa yang akan beri ceramah, siapa yang segala-galanya lah cikgu, persiapannya, jamuannya, majlis plasmennya, cikgu boleh pantau. Okey, dan kemudian seterusnya dari segi penulisan laporan projek ataupun aktiviti. Yang ni cikgu boleh baca, ni boleh cikgu minta lah minggu keempat. Apabila tiba minggu keempat nanti, cikgu boleh minta tengok apa laporan yang mereka dah sediakan. Kalau kata laporan mereka baik, cikgu bagilah markah yang baik. Kalau tak, sekadar apa yang mereka dah tunjukkan, cikgu boleh nilai. Okey, kemudian kita ada catatan refleksi. Kita dah minta pelajar ni, minta dia apa, menyediakan refleksi. Kalau cikgu-cikgu ada baru-baru ni terima pelajar ber-PBS ataupun nama kita lama dulu, Ross. Jadi, waktu ni cikgu-cikgu kena... minta pelajar kemukakan apakah catatan refleksi yang mereka dah buat. Jadi cikgu boleh tengoklah nilai adakah mereka ni betul-betul menilai diri mereka, sama ada mereka ada kekuatan, kelemahan yang mereka sedar, yang mereka tak sedar, bagaimana mereka nak memperbaiki diri, apa yang mereka perlu buat pada masa akan datang supaya perkara-perkara yang kurang baik dapat diatasi dan sebagainya. Okey, dan kemudiannya ada pembinaan portfolio. Okey, kami dah maklumkan kepada pelajar untuk membina portfolio secara fizikal. Kalau dulu cikgu-cikgu kita masa musim pandemik, kita memang minta pelajar sediakan 100% dalam bentuk secara dalam talian. Tapi disebabkan sekarang ni kita sudah bersemuka, jadi kami minta pelajar kami untuk menyediakan portfolio secara fizikal. Jadi cikgu-cikgu boleh selak portfolio tu, boleh tengok, kalau tak ada cikgu boleh bertanya ya. Okey, saya juga suka untuk memberi penekanan tentang RPH. RPH dia ringkas je cikgu. Dia tak perlu buat RPH sampai 5-6 muka. Tak perlu buat sampai 5-6 muka, cukup sekadar 1 atau 2 muka. Nanti cikgu-cikgu minta lah tolong cikgu-cikgu tengokkan, berikan sikit pendedahan. Saya yakin pasti ramai cikgu-cikgu yang sekarang ni kita buat RPH ringkas. Kemudian kita gunakan ada setengah cikgu gunakan platform-platform tertentu untuk maknai RPH untuk semakan guru besar. Jadi saya mohon juga jasa baik cikgu-cikgu untuk berikan sedikit pendedahan macam mana kita menguruskan RPH. Sebab apa, lepas ni mereka nak posting, sudah tentunya banyak perkara yang perlu mereka ingat. Ya, yeah? Okey, suka saya nak ingatkan kat sini cikgu, walaupun kita sudah buat pembahagian ni, saya juga galakkan cikgu untuk membuat penilaian secara holistik. Sebab apa, kadang-kadang kita tak tahu apa yang pelajar ni buat. Maksud saya begini, mungkin ni sebalik daripada apa projek yang mereka buat, sebenarnya ada yang kita nampak nilai-nilai baik yang sebenarnya yang tidak dinyatakan, mungkin yang tersorok di sebalik projek yang mereka lakukan. Ya, mungkin sebabkan mereka ada sedikit keluarkan orang kata apa, modal untuk menyiapkan projek internship, mereka tak minta bantuan mana-mana, semuanya atas hasil titik peluh, ataupun mereka berkesungguhan
pagi, petang, siang, malam ni cikgu. Orang terawih kat surah cikgu, diorang terawih kat sekolah cikgu. Ah, bahasa dia gitulah mudah. Eh, sebab kita nak bulan puasa ni cikgu, orang sambut hari raya di rumah, diorang sambut hari raya kat sekolah. Ah, maksud saya gitulah cikgu ya. Kita kena pandang secara holistik apa yang mereka sediakan untuk sekolah. Okey cikgu, ada juga situasi tentang projek inovasi tadi sebagai tambahan. Mungkin mereka, kalau kata mereka buat secara orang kata apa, program yang dia, mereka urus bersama-sama. Tapi pembahagian urusan tu berbeza. Itu dikira sebagai satu projek. Maksudnya yang belajar ini. Sekolah yang guna RPA CIDS. Jadi pelajar guna CIDS ke? Oh, tak perlu cikgu. Cuma beri penegahan ni. Maksud saya macam okay, kalau kata sekolah guna RPA CIDS ni, cikgu cikgu terangkan ini sistemnya, ini antara muka dia, macam mana nak upload dan kemudian semakan dia macam mana. Lebih kurang secara sepintas salur cikgu. Okey, itu saja daripada saya. Yang borang PR3 ni berserta rubrik kami akan sertakan, kami akan sampaikan kepada pelajar untuk disampaikan kepada cikgu-cikgu. Okey, kalau cikgu-cikgu tak dapat lagi borang ni, cikgu-cikgu boleh terus pada saya. Nombor telefon tadi ada dalam slide dan cikgu boleh muat turunlah slide petang ni. Tadi saya ada berikan pautan dalam checkbox. Okey, itu saja. Kembali pada Cik Man. Okey, terima kasih Haji. Baik, anda apa soalan lagi tak? Saya rasa Haji dan Kahit dah jelaskan lengkap tentang barang PR3 ni. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa tak pasti semasa melakukan pemantauan tu, boleh je telefon. Tapi telefon kadang-kadang susah dapat sini, line-nya teruk. Gunakan WhatsApp call, nombor yang sama. Okey. Jadi okey, Cikgu Cynthia tanya, jadi pelajar buat RPH on paper. Okey. Jadi, mereka masukkan dalam praktikal mereka. Ya, yeah, RPH mereka ialah dalam benda wujud. On paper, yes. Cikgu Syamil, Cikgu Syamil tanya, projek memang secara individu. Ya, cikgu. Maksudnya memang kena ada dua projek lah, melainkan macam saya cakap tadi. Kalau kata mereka buat dua program, satu program tapi pembagian tugas tu secara berasingan, ataupun dua program disekalikan dalam satu hari, itu dikira juga boleh diterima cikgu. Maksudnya dua program dibuat dalam satu hari ataupun dua projek dibuat berbeza-beza hari pun diterima cikgu. Okey, soalan juga. Kalau ada apa-apa pertanyaan yang cikgu tak jelas, cikgu-cikgu boleh PM kami bertiga lah. Saya, Cik Nozman dengan Puan Yang. Kami boleh tolong jawab lah kemudian. Yang paling pengalaman negara lah. Okey, pastikan isi link kehadiran ya, cikgu-cikgu semua. Supaya kita boleh masuk dalam apa ni, sistem kita. Jadi kalau tak ada apa, kita tamatlah dari mak kita petang ni. Tu aja. Dalam ni ada kehadiran dan juga slide taklimat. Ya, yeah, dua pelajar berbeza, dua projek berbeza. Okey, dua pelajar satu projek, tapi mesti ada perbezaan. Okey, mesti ada perbezaan. Macam saya contoh, okay, Ali menulis buku dengan pen. Satu. Ali menulis buku dengan pensel. Dua. Tajuk hampir sama tapi dua projek berbeza. Okey, tapi seelok-eloknya gunalah yang berlainan. Okey, ada YouTube channel untuk Haji dan Kahir dan khabar ni. Dan mulai besok dia akan upload. Dan banyak lagi video-video Haji dan Kahir ni ya, di YouTube channel. Okey, kalau tak ada apa soalan, kita sudahi di sini saja. Saya minta maaf jika ada kekurangan. Okey, dan segala kelemahan dari kami, saya mohon maaf. Terutama dari surat menyurat tu memang kelam kabut sikit.
Jadi insyaAllah saya akan perbaiki dari masa ke masa. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan sekian terima kasih.